Assalamualaikum guys. Okay, welcome back and dekat Project Obol Chris part. Aku tak tahulah part berapa ni kan. So, untuk kali ni aku nak pasang balik engine ni. Ni engine aku. Nak tengok motor aku. Sadai. Okay. Ni green sub aku baru tukar road. Road baru. Baru tukar. So, nanti kita akan pasang gearbox. Okay. Gearbox ni aku dah cuci lah. Cuci sikit-sikit. So right, let's go. Okay gang, untuk gearbox first kita kena pasang benda ni dulu eh. Aku tak tahu lah benda nama alat ni. Tapi dia ada macam longkang-longkang kat sini. Ni longkang-longkang untuk kita masukkan ketam gearbox tu. Okay, duduk dia macam ni eh. Alright. Okay, boleh nampak. Dia duduk dia kat sini. Okey, lepas tu untuk gearbox sub sprocket. Ha, kau tengok ah, sub sprocket. Ha, ni dia punya ketam ni. Nanti kita masukkan dekat longkang bahagian atas. Okey, kita masukkan kat sini. Okey, ada longkang kita masukkan eh. Okey, ngam. Lepas tu gearbox untuk mangkuk kelas pula. Kita masukkan dekat sini. Sini je punya ketam ni. Longkang dia kat belah bawah ni. Okay, kita masukkan. Masukkan dalam longkang dia. Okay, ngam. Okay, lepas tu ada sub sini. Sub. Masukkan kat sini eh. Dekat dia punya ketam. Okay, last. Sini dia ada wasil tau. Okay, wasil terletak kat sini eh. Sini, lepas tu ni gearbox besar untuk kick starter. Kita letak kat sini. Alright, ngam. Cun. Okay guys, kalau korang nak buka gearbox eh, dia ada macam, korang perasan tak benda ni dekat luar casing? Ha, dia bersambung dengan benda ni tau, kat sebelah sini. Sekejap, aku tunjuk eh. Ha, benda ni duduk dekat sini tau. So, benda ni korang kena cabut dulu sebelum nak buka gearbox. Okay? Ada dua skru je. Ha, lepas ni lepas benda ni dah buka, baru boleh buka gearbox. Alright. So, lepas ni kita nak pasang grain sub pula eh. Okay, alright. Sekarang nak pasang grain sub. Grain sub dah tukar road baru. Okay, jom. Ini pasang macam gini eh. Ini untuk sub bahagian mangkuk auto. Korang jangan pasang macam gini pula. Macam ni terbalik. Okay, macam gini. Ni kalau pasang terbalik, maut. So geng, lepas dah pasang grain sub, kita dah boleh pasang casing tengah belah kanan pula. Tapi sebelum tu, kita kena letak gam kasket dulu kat sini. Sebab keris, untuk pengatuan korang, keris tak ada gasket eh untuk casing tengah. So kita kena letak gam gasket lah. Okay. Letak gam gasket tu jangan banyak-banyak sangat guys. Cukup korang tepek sikit-sikit dia. Asalkan kena eh. Ini. Jangan letak banyak-banyak sangat, okey? Supaya kita tak nak nanti dekat dalam enjin penuh dengan gam gasket. Kita tepik-tepik sikit dia. Function kita letak gam gasket supaya tak ada leaking minyak hitam. Kita letak dekat sekeliling sini.
So lepas korang dah letak gam gasket, dah cun melecun, kita letak casing tengah yang belah kanan pula. Nak masukkan ni susah sikit lah sebab dia ketat. Okay guys, lepas kita dah pasang casing, kita dah boleh pasang dia punya skru eh. Ada 10 biji skru. So kedudukan kita, kalau kita nak masukkan skru, kita kena terbalikkan enjin lah. Alright. Alright guys, sekarang aku nak pasang benda alah ni. Benda ni, kalau korang nak cabut gearbox, benda ni korang wajib buka eh. Okay, duduk dia dekat situ. So kat dalam tu ada satu lubang. Tu untuk ada pin tau. Dalam tu ada pin. Ni pin dia. Ni pin dia. Dan sebelum nak masukkan pin tu, ada satu spring, okay. Ni spring dia. Korang kena masukkan spring dulu. Lepas masukkan spring, baru masukkan pin. Ni pin. Ngam-ngam soy. Lepas tu kita boleh masukkan benda alah tu. Tapi sebelum tu kat sekeliling tu aku dah masukkan gam gasket supaya tak nak ada leaking. Ni ada spring sini. Nampak? Dia nanti akan sangkut kat sini. Kat batang ni. Faham? Okay. Nak masuk ni.